Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Mak Mukram bin Mak Kamil atau UNK selaku mutawif Abu Rizki Tawib untuk Seram Berhad. Baik, tuan-tuan dan puan, ibu dan tuan-tuan sekalian, bagaimana kita nak ketahui ataupun nak fahami mana yang lebih utama dalam kita sama ada nak melaksanakan ibadat haji ataupun ibadat umrah. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan ibu-ibu sekalian, suka saya nak jelaskan di sini. Seperti mana kita fahami dalam rukun Islam, kita wajib melaksanakan ibadat haji. Akan tetapi dalam kita berkumpul wang, dalam kita berhasrat untuk menunaikan haji, suka saya nak jelaskan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita boleh juga melaksanakan ibadat umrah terlebih dahulu sekiranya kita telah pun menunggu ataupun menanti panggilan ibadat haji. Kerana apa? Di sini ketika mana kita pergi menunaikan umrah, kita melawati tempat-tempat manasik haji. Nah, di antaranya tak lain tak bukan Padang Arafahnya sendiri, iaitu di sana adanya Jabal Rahmah, yang mana di situ kita boleh berdoa kepada Allah SWT, yang mana antara doa yang boleh kita doakan, ya Allah ya Tuhanku, jemputlah kami sebagai tetamu Allah sama ada buat haji ataupun umrah. Sebab ada di kalangan kita yang pergi umrah berkali-kali. Jadi oleh itu kita berazam yang mana yang lebih aula, sekiranya kita dijemput sebagai tetamu Allah untuk ibadat umrah, kita berdoa untuk dipanggil juga menaikkan ibadat haji insya-Allah.